Karmuder. Assalamualaikum Selamat datang ke Rakan Muda Presents Akar Muda Bersama saya Nira Azizi Dan hari ini nak berbincangkan sedikit Berkenaan dengan institusi Latihan Kemahiran Belia dan Sukan Ataupun dipanggil ILKBS Nak tahu lebih lanjut Stay tune Nira kita 107.9 Baiklah sekarang ini Saya bersama dengan dua orang tetamu istimewa saya Iaitu Encik Adam okay. Yang merupakan penolong pengarah kanan Bagian pembangunan kemahiran belia Kementerian Belia dan Sukan dan juga saya bersama dengan Puan Siti yang merupakan usahawan kek dan bakery. Dan Puan Siti merupakan alumni untuk ILKBS kan? Ya, ter terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, <laughs> ya, saya merupakan alumni AKBN uh, Peretak pada tahun 2006 dan 2007, bahagian pastry. Bahagian pastry. Okey, banyak saya nak tanya lepas ni. Tapi pada <laughs> Encik Adam dulu boleh? Saya boleh. Okay. Encik Adam. Uh, sebenarnya apa yang ILKBS ni tawarkan kepada belia-belia di luar sana ni? Mungkin oh. ramai tak berapa nak faham lagi. Okey, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. wabarakatuh. Uh, pertama sekali, uh -huh. uh, mungkin ada yang tertanya-tanya. Uh, ILKBS, IKBN, IKTBN, yeah. IKSN. Uh, boleh tak saya kongsikan sikit? Boleh, okay. boleh. Okey, untuk makluman kita ada 8 IKTBN, Institut Kemahiran Tinggi Belia Negara. Okay, kita ada 8 eh uh -huh. uh, lepas tu kita ada 13 IKBN Institut Kemahiran Belia Negara uh -huh. dan termasuk satu Institut Kemahiran Sukan Negara yang baru saja launching Ah, tahun ni okay. okay Jadi untuk ketiga-tiga ni mm -hmm. Kita namakan dia sebagai Institusi Latihan Kemahiran Beli dan Sukan oh, ah, That's why yeah. lah kita panggil dia ILKBS Okay mm -hmm. Itu satu Okay untuk makluman juga uh, Dia ada perbezaan di antara IKTBN dan IKBN ni Kalau mm -hmm. dulunya Kita di IKTBN Kita tawarkan Kursus dalam uh, Di peringkat diploma Okay di Manakala IKBN Kita tawarkan dalam kursus Sijil dan Sijil lanjutan mm -hmm. Tapi Hmm Uh, kita sekarang ni dalam uh, penambahbaikan mm -hmm. so ada juga IKBN yang dah tawarkan uh, diploma juga Faham. Okay, so dalam uh, di ILKBS ni eh mm -hmm. okay, kalau nak ikutkan kita ada uh, 21 ILKBS okay. uh, daripada 21 ni kita ada 14 bidang utama Oh, Aa, bidang apa tu? Okey, contoh eh, yang pertama sekali. Mm -hmm. uh, kalau saya ingat lah, kalau saya ingat saya sebut lah. <laughs> sebab ada empat bidang ni dia tak dia tak semua yang yang saya boleh ingat, tapi yeah, banyak tu. Ah oh, banyak. Mm -hmm. Okey, yang pertama sekali bidang yang paling mendapat sambutan adalah otomotif. Uh, otomotif. Okay, bidang teknologi otomotif. Mm -hmm. Okey. Yang kedua bidang teknologi mechanical. mechanical. Lepas tu electrical, mm -hmm. elektronik. Electron, uh, teknologi multimedia mm -hmm. uh, hospitality mm -hmm. yang mana puan Azura ni uh, dia dalam bidang hospitality. Ah ha, bidang hospitality yeah. lepas tu uh, bidang uh, fashion uh, bidang cosmetology mm -hmm. kalau dulunya dikenali sebagai bidang a uh, personal. eye uh, makeup-makeup tu kan yang mm -hmm. mua tu kan macam uh -huh. tu, kan, uh -huh. tu uh, dia daripada personal lah. Personal. ataupun yang terkini kita bagi nama dia cosmetology. Personal. Lepas tu kita ada dalam bidang uh, marine. Mm hmm. Kita ada oil and gas, pertanian dan yang terakhir ni yang paling top sekarang ni adalah dalam bidang teknologi sukan. Teknologi That's why sukan uh, tahun ni kita memang sangat-sangat mempromosikan TVET Sukan uh -huh. yang mana kita launchkan Institut Kemahiran Sukan Negara uh -huh. di Kuala Langat ataupun dulunya dikenali sebagai Institut Kemahiran belia negara Kuala Langat. Oh. Uh, jadi kita branding balik jadikan okay. dia sebagai institut kemarin sukan negara. Mm -hmm. Yang mana kalau boleh saya juga saya kongsikan boleh, dekat IKSN ni kita bagi khusus uh, dalam teknologi sukan kita ada sport terapi. Uh, oh. terapi sukan. Faham faham. Okay. lepas tu kita ada golf. Golf. Uh, kalau oh, kita sukan ada so. sukan pemotoran. Mm -hmm. uh, empat roda dan Kami uh, sun dua roda. Mm -hmm. okay. okay. itu antara kursus-kursus yang ada di IKB lah. Okey, kalau kata Puan Zura pula, mungkin boleh kongsikan sedikit kisah bagaimana Puan daripada jadi jadi dalam ILKBS sampailah menjadi seorang usahawan yang sangat-sangat berjaya sampai sekarang ni. Nak cerita satu hari pun tak cukup tu. eh, <laughs> kaskan sikit je lah. Kongsi sedikit okay, in, lah. Okey, saya je lah. Okay. lepas SPM dulu, okay, uh, masa SPM dulu, uh, saya keputusan tak membanggakan orang cakap. Faham. Masa tu lepas SPM saya down, down teruk sangat. Mm -hmm. Saya tak tahu nak pergi mana sebab saya dulu masa sekolah saya duduk aliran kelas sains. Mm -mm. So saya berkawan dengan orang raya pandai. Ambil sains tapi. Yes. Okay <laughs> faham jauh tu. kita sebenarnya tak bukannya tak pandai tapi kita banyak main-main. Main-main betul. Yes. So uh, saya rasa down. Mm -hmm. Saya tak tahu nak pergi mana. Kawan-kawan semua dah apply masuk universiti, masuk sana, masuk sini. Saya so, rasa macam, apa aku nak jadi, eh? masa depan aku apa nak jadi, takkan aku <laughs> nak kerja macam ni, takkan aku nak macam ni macam tu, yeah. kesian dekat mak abah dah sekolahkan aku yeah, tapi aku, pun jen, pun aku, pun jen, aku nak jadi apa ni mm -mm. Sampai dah satu masa saya tak tahu nak pergi mana, lepas tu uh, masa tu kita ni tak pandai tau uh, nak isi borang untuk lanjutkan pelajaran mm -hmm. sebab masa tu kurang eh uh, Memang kurang pendedahan Kurang pendedahan dengan, dengan uh, apa ni internet ni semua yeah, dan sebagainya betul. Lepas tu, uh, makcik saya, kebetulan makcik saya dia kerja KBS. Mm -hmm. Masa tu, uh, IKBN ni orang tak ramai kenal pun. Tak ramai tahu tentang IKBN, tentang kemahiran. Mm -hmm. Sebab bagi orang dulu-dulu, IKBN ni tempat yang terakhir. Ya. Yeah. Sebab kemahiran. Saya sebab dia kemahiran, dia. Kan, betul. Sebab kemahiran. So, umpama macam siapa yang masuk IKBN ni, uh, ni semua budak-budak tercicir. Susah dapat kerja ni. Yeah, Contoh dapat kerja ni. Contohnya kincir. macam tu lah. Ah. Masuk pun sebab... Uh, kesian, mm -hmm. biar dia sama macam kawan mm -hmm. contohnya. Kebanyakan mm -hmm. mak ayah dulu-dulu memang berfikiran macam tu tau. Mm -hmm. Ni tu saya tak nafikan. Sebab Faham. bila saya berkawan-kawan. Tapi sekarang pun tetap ada lagi. Ya. Yeah, mm -hmm. Sebenarnya tak boleh macam tu. So, saya, makcik saya, masa tu makcik saya dalam KBS juga. Dia bekerja mm -hmm. dalam KBS. Dia kata banyak ke kosongan? Tak ada orang nak masuk. Mm -hmm. Lepas tu kebetulan yang masa tu kosong, pastry. Pastry. Saya cakap, pastry tu apa eh? Oh, buat kek buat makcik kek saya. Semula. So, saya tak nak buat kek. <laughs> oh, saya tak tahu pun kek tu benda macam mana apa semua. Mm -hmm. Saya tahu bila birthday saya ada kek. Ada kek itu je makan itu je. je. Tahu, tahu makan, je. je. Okey. So saya si borang mm -hmm. dapat masuk. Saya dapat masuk dekat IKBN Peretak. Mm -hmm. So bila dekat IKBN Peretak tu pula uh, saya ambil kek. Um, masa pertama kali saya tengok uh, lecturer saya buat kek uh, buat tas suruh buat kek Black Forest dah oh, pertama itu. kali oh. first saya teruja oh. tau oh. <laughs> lepas tu saya macam oh macam ni ke buat kek ya Allah oh macam ni we sampai saya telefon mak saya mak mana tu mak sebenarnya buat kek ni macam ni macam ni mak saya cakap Ya ke, iya mak. rupanya kena potong macam ni, potong macam tu, letak isi tu dah, ah, sapu krim, oh macam ni buat kek, tak macam ni, uh, selama ni kita tengok kat kedai cantik-cantik, yeah, siap dah, dah siap, ha. kita tak tahu tau dia buat macam mana, so saya teruja nak tahu, sebenarnya perasaan ingin tahu tu tinggi dalam diri saya hmm. masa tu Daripada hmm. tak minat, jadi minat sampai sekarang jadi seorang yeah. usahawan yeah. yang berjaya. Okay, back to yang apa Puan Zura cakap tadi, ada mak bapak yang macam risaukan anak yeah. yang nak belajar kemahiran ni. Apa yeah. pendapat Cik Adam sendiri? Tapi kita sambung selepas ini. Baiklah, saya masih bersama dengan Cik Adam dan juga Puan Zura. Cik Adam, yeah, macam tadi lah saya cakap kan lah, ialah beberapa dulu? Sampailah mm. sekarang, sama je sebenarnya. Sama-sama. Kalau kata anak-anak belajar tentang kemahiran, takut susah dapat kerja. Betul. Betul ke tidak? So, apa pandangan cik Adam sendiri? Okey. Yang pertama sekali, saya setuju. <laughs> Dan yang kedua, saya tak setuju. Ah, Okey. Oh, macam mana De tu? Dekat mana side dia kan? Okay. Mm -mm. Saya setuju kalau dulu ni... Mm -hmm. uh, Mak ayah lah Even sekali Mak ayah saya pun arwah mak ayah saya okay. mm -hmm. Dia pun pernah cakap juga Okay kau lepas ni Belajar lepas SPM ni Kau nak pergi mana mm -hmm. ah, kan mm. ah, Lepas tu saya cakap lah Saya nak jadi Pegawai berjalan sukan yeah. Alhamdulillah memang Memang itulah impian saya Dan uh, Jadilah I Memang jadilah <laughs> kat sini kan Alhamdulillah Sebab dulu bukannya Kita tak minat dalam bidang kemahiran mm -hmm. Macam Puan Zura cakap tadi Pendedahan tu Dia memang sangat kurang Ya yeah. Dan kita nak akses Untuk internet sekalipun Kita orang kampung mm -hmm. Jadi kita nak akses internet tu Kita kena pergi kena pergi Sisi apa CC, semua bagaimana kan? You. Ha lepas tu saya kurang setuju kalau uh, yang kedua tadi eh uh. kenapa saya kurang setuju untuk sekarang ni pelajar-pelajar lepasan TVET okey mm. uh, di uh, diorang ni ada masa depan ke tak ada masa depan okay. mm. saya suka nak kongsikan uh, di ILKBS kita setiap tahun kita buat kajian mm -hmm. dan kita sediakan data yang tepat dari segi keboleh pasaran graduan IELTS mm -hmm. yang mana kita akan dapatkan beberapa responden responden mm -hmm. ni uh, yang mana dah lepas lepas belajar ni lah contoh macam Fazura ni uh, contoh salah seorang responden contoh lain eh. Mm -hmm. okey kita akan dapat data mereka ni uh, dia orang buat apa lepas habis uh, lepas habis tamat dia orang buat apa so daripada kajian itu untuk ke-14 14 bidang ini uh, apa yang saya boleh kongsikan data 2024 saya tak boleh bagi yang data 2025 sebab data 2025 saya sebenarnya baru balik pada khusus ni aka ah, penyediaan untuk yang data 2025. Okay, okay. Nah, jadi saya kongsikan data 2024. Okey. Untuk data 2024, a keboleh pasaran pelajar-pelajar TVET uh -huh. di ALKBS, lepasan ALKBS ni untuk sijil, eh, sijil gaji minimum yang saya boleh kongsikan di sini adalah gaji yang bermaruah kira bidang apa. Mm -mm. bila saya sebut gaji bermaruah tu bukanlah gaji di bawah paras uh, gaji minimum. Tidak. Ah. Dan kalau boleh juga saya kongsikan ada yang gajinya mencecah 2500 untuk sijil ya. Eh? Untuk sijil saja SKM tahap 2 hmm. ataupun SKM tahap 3. Okey. Uh, kalau diploma pula, diploma lagi tinggi daripada tu. Wow. diploma ada yang mencecah uh, 3200 mm -mm. ada yang mencecah 3900 dan kalau boleh Mira saya kongsikan mm -hmm. juga ah uh, budak pelajar-pelajar uh, lepasan ILKBS ni ada yang dah dapat kerja sebelum tamat pengajian pun wah wow, rezeki, uh, rezeki dia rezeki dia orang sebab apa uh, kelebihan pelajar-pelajar ILKBS ni sebenarnya uh, kita bagikan 80% praktikal eh, teori mm -hmm. dan uh, 20% modal insan modal insan ni lah yang tidak ada pada pelajar-pelajar ILKA yang lain, institut latihan kemahiran awam yang lain. Uh -huh. Jadi yang itu adalah bonus kepada mereka-mereka yang di luar tu, industri lah, industri uh -huh. tu utamanya. Bila dapat budak IKBN ni, kebanyakan feedback yang kami dapat, oh budak ni bagus, hmm. ah, budak IKBN ni bagus. Dia uh. ada kelebihan dekat situ. Ya, yeah, sebab modal insan yang kami terapkan betul di AKBN, di ILKBS ni, Uh, memang konsepnya asrama tapi bila konsep asrama ni kami macam beri penekanan lebih kepada kerohanian mm -hmm. uh, Memang solat ni waktu tu tak tinggal lah Alhamdulillah uh, that's, why, that's why yang itu kelebihan ada pada pelajar-pelajar ILKBS oh. okay, Jadi okay. jangan takut uh, kepada ibu bapa kat luar tu jangan takut nak hantar anak-anak ke, ke ILKBS eh? mm. uh, Sebab TVET salah satu uh, pencabar kepada uh, akademik sekarang ni lah untuk peluang pekerjaan <laughs> Okey, okay. tadi Cik Adam, kalau kata Puan Zura pula kan mungkin ada apa-apa ilmu ataupun tips yang Puan Zura amalkan ataupun dapat daripada ILKBS yang Puan amalkan sampai sekarang sampai lah konsisten tapi kita sambung selepas ini. Okey, nak tanya pada Puan Zura pula kan ada tak apa-apa ilmu ke ataupun nilai yang Puan Zura dapat sepanjang dalam ILKBS dan Puan amalkan sampai sekarang sampai okay. jadi seorang usahawan yang berjaya ni. Ha kau main nak tahu ni. Okey, masa dekat AKBN ni pengalaman saya dekat AKBN. Uh -huh. Sebenarnya seronok tau dekat AKBN. Um uh, untuk ibu bapa yang tak tahu dekat AKBN masa uh -huh. kami dulu uh, seperti waktu solat wajib turun. Kalau tak turun nanti kena denda. Pakai telekong jalan dekat keliling round robot dalam a uh, depan dewan makan labbaik Allah. <laughs> Makan <laughs> telekom daripada pagi sampai petang hmm. Sambil buat kek okay? Sekarang okay? tak boleh buat eh? ah, Sekarang tak boleh eh? tak, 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 boleh, boleh, kan? tak, boleh dah. Ah, tak, boleh Tak boleh buat <laughs> dah Tak <laughs> boleh, Tapi sebenarnya benda tu Benda tu uh, Saya dulu lecturer saya garang tau mm -hmm. Um, dekat itu dalam soalan lagi ke tu? Boleh-boleh tak apa? Boleh. <laughs> okay macam later saya garang tau, memang garang. Sekarang ni tak boleh lagi dah nak garang-garang dengan budak. Sebenarnya saya tak setuju juga macam tu sebab benda yang berlaku dekat KBN, apa yang lecturer saya terapkan dekat kita orang ni semua, benda tu sebenarnya bila ke bila kita keluar bekerja, kita akan uh, hadap lagi ter, lagi banyak mm. perkara yang lagi berat daripada yang dekat KBN ni. Mm. Contoh macam dekat KBN kalau lambat, memang kita orang punya denda teruk tau. Oh, tapi kita orang tak rasa benda tu macam kita orang kena dera. Kita enjoy. Enjoy. Ah, seronok sebenarnya. Oh, kalau dulu-dulu semua enjoy. Semua enjoy. Sekarang budak-budak rasa macam satu. Dia tak boleh. Ah, dia tak boleh. Kesahan dah ni. Oh. Ha, macam tu. Sebab bagi saya, kalau kita nak pergi jauh, benda yang sekecik-kecik macam tu, sebesar-besar kuman macam tu pun, hmm. kita nak simpan dalam hati, kita nak merajuk, kita nak mengadu, kita nak, mengadu, kita nak menangis, macam mana kita nak pergi jauh? Betul. Sebab saya sendiri dah 17 tahun, saya berdepan dengan beribu-ribu orang customer, macam-macam ragam, hmm. seribu satu ragam macam mana saya nak adab kalau customer uh, marah sikit, komplis sikit saya nak nangis, saya nak tutup oh kedailah oh susah, so, <laughs> itu susah nak survive kedua susah, tisu, tak, tisu, tak, tisu. tak boleh jiwa tisu lah <laughs> kalau kita betul-betul nak berjaya, nak pergi jauh kita tak, hati kita, kita tak boleh macam tu betul. sebab tu bila dekat sekolah, dekat HKBN ke kena marah sikit sebenarnya kita tak boleh manjakan diri kita sebab bila kita yeah. keluar daripada HKBN cabaran kita lagi besar sebenarnya yeah tak kira Aa, lah apa-apa. Tak kisah di mana memang kita ada sekalipun. Yes. Apa pun kita belajar sekalipun tak boleh lembik. Kan? Betul. Hmm. Tak boleh lembut sangat. Ya. Yeah. <laughs> dan dekat AKBN saya nak kongsi. Masa saya dekat AKBN dulu, mm -hmm. uh, seti uh, hampir setiap bulan juga uh, uh, dalam 3 bulan sekali, dua bulan kali kita orang uh, ada program luar daripada KBN. So hmm. macam kita orang buat kek. Bahagian pastry akan keluar sebab KBS ada buat program kan. Sekian-sekian dekat kawasan kampung, dekat kawasan sekolah sekian-sekian sebab kita nak buat promotion untuk KBN. Hmm. So kami pelajar-pelajar diberi pendedahan untuk berdepan dengan orang ramai. Macam mana cara berniaga. Dekat situ kita buka booth. Kita akan buat kek depan orang ramai. Kita akan berniaga. Kita akan uh, berdepan dengan orang-orang kampung. Cara berniaga. So dekat situ, uh, dekat KBN ni dia akan ajar cara kita A eh, to Z sebenarnya. Mm -hmm. Dia dah ajar kita kemahiran ni, okey dia ajar kita pula berniaga. Berniaga. Jadi so, kat IKBM mm -hmm. bukan belajar buat kek semata-mata. Kita ada... Yeah. Uh, satu mata, kemahiran. Ya, yes, kan? yeah. satu-satu. Yeah. Mata pelajaran pun kita ada. Kita ada bahasa Inggeris. Mm -hmm. Kan? Betul. Kita ada matematik dan sebagainya. Mm. Banyak sebenarnya. Faham. Sebab itu tak diberi pendedahan sebab tu orang tak tahu. Faham. Ah, okey yeah. sepanjang dalam IIKBS ni, apa dia kenangan yang manis yang sampai sekarang macam tak nak lupakan? Kenangan manis ya? Eh? Uh -uh. Yang saya tak nak lupakan? Banyak, terutama oh, banyak. sebab Bila sebab AKBN ni macam dulu-dulu, macam yang saya cerita tadi lah kan uh -huh. uh, Kebanyakan budak yang tercicir banyak masuk So bila uh. budak tercicir banyak masuk, kami semua nakal nak <laughs> kami suruh So kami seronok sebenarnya Tak apalah nakal ah. Tapi akhirnya berjaya ah, Itu betul. yang penting ha, ah, kita, kita nak tahu. tengok per perakhirannya tu ha, ha, ah, Perakhiran ah, tu penting betul. Seronok sebab uh, Bila dalam satu dom Dia orang mm -hmm. tak letak dalam satu dom tu uh, Masa saya dulu lah Dalam satu dom Dia tak letak semua budak pastry No mm -hmm. Dia orang campur so, Ada campur. budak uh, terapi kecantikan Ada bagian rambut mm -hmm. Ada bagian jahitan mm -hmm. pakai Sosial lah juga yes. Yeah. sebenarnya So bila kita orang ni semua ada tas Okay, mm -hmm. saya buat kek Saya akan bawa balik kek Ah, okay. itu yang yeah, seronok, seronok. tu. Seronok. Kau kau tunggu kan. Ini lah. ke apa dia yes. balik. Lepas tu uh -huh. budak hospitality. Hari ni dia ada nasi goreng kerabu punya tas. Oh, oh, makan. Oh. Eh, sedap-sedap. Eh. <laughs> <laughs> Sebab dekat je kita orang pakai barang semua premium. Ah. Semua percuma. So, itu percuma. pun apa kita nak. Makan ah, pun sedap. Yes. Lah. Lepas tu datang budak terapi cantik kan? Mereka akan mm. cari kawan dalam dorm. Weh uh, uh, hari ni nak tak jadi aku punya model untuk Hai. make up? Muda-muda. Ah. Ah. Lah. <laughs> yang bagian rambut, kita akan buat rambut. Faham, faham. Yeah. Lepas tu buat baju jadi model. Semua mm, cari kawan-kawan mm, da. dalam dorm. Ini mm, mm. memang so, seronok itu dulu. Itu yang best ya, yes, yeah, kan. Bersosial sambil kita belajar. Ya betul. Ya, kemahiran. Kemahiran kan. So betul. pada Encik Adam pula. Uh -huh. Sebenarnya macam mana TVV ni mampu mengubah masa depan belia? Tapi kita sambung selepas ini. Okey, Encik Adam. Saya. sedikit lah uh -huh. Macam mana TVV ni mampu mengubah masa depan belia-belia ni? Okey, uh, Nina yang jujur ke tak jujur? Alamak, of course <laughs> tak nak jujur. <YouTube>. Okay, okay, baik-baik. <laughs> Alright, okay. Untuk mm, makluman semualah eh. Mm -hmm. Okay, uh, saya suka kongsikan. Uh, macam Zura cakap tadi, pelajar-pelajar ILKBS ni, dia datang dari pelbagai uh, kategori. Mm -hmm. Dan 80% adalah uh, B40. Okey uh -huh. 80% daripada B40 eh. Ni dia tak kira ni data ni sebenarnya data ni daripada 2000 uh, 2005. Uh -huh. Okey data yang ada pada saya sebab uh, untuk malam juga saya memang di, di unit uh, pengambilan pelajar. Okey uh -huh. so data tu memang saya ada lah. Uh -huh. Jadi bila saya tengok data tu balik memang uh, kebanyakan pelajar-pelajar uh, ni memang daripada B40. Uh -huh. Okey apa yang kami boleh uh, bantu pelajar-pelajar ni dari segi Uh, dia punya career path mm -hmm. dia ataupun kejaya dia nanti selepas daripada ni kita banyak sangat program mm -hmm. yang kita mengarah ke ke arah uh, penempatan pekerjaan kepada pelajar-pelajar ni. Mm -hmm. Okey, contoh yang saya boleh kongsikan. Uh, ada lepasan LKBS yang dia bekerja sebagai chef. Kalau tak salah dia sebagai chef eh mm -hmm. dan chef tu bukan chef yang sebarangan. Chef tu merupakan uh, chef di istana negara. Wah. Wow. Yeah, ya, chef di istana negara. Mhm. Mm Mula-mula uh, kita pun tak tahu. Dia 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 merupakan chef dan bila dia cakap dia di istana, uh, sebab kisahnya kami nak memberikan penganugerahan kepada uh, pekerja terbaik mm -hmm. lepasan ILKBS. Okey. So kami dapat uh, calon dia lah. Mm -hmm. So bila kita jumpa ni yang kalau boleh saya sebut namanya Hidayatullah. Mm -hmm. Okey ataupun diberi gelaran Anja. Anja. Uh, Anja nama dia kan. Okey. Uh, bila kita dapat tu kita interview dia. Bila kita tanya dia cakap okey memang banyak pengalaman ataupun banyak benda nilai-nilai murni yang dia dapat daripada IHKBS. Itu mm satu. -hmm. So yang kedua pula. Haa. Uh, Uh, restoran Pak Man di Bukit Mentajam. Mm -hmm. Okay, Yang ini merupakan pelajar lepasan AKBN Petak oh. Dalam bidang yang sama dengan Zura ni mm -hmm. Dalam bidang uh, hospitality mm -hmm. Tapi dia penyediaan makanan ha, Tadi macam Zura cakap dia buat nasi mm -hmm. goreng kan uh -huh. Hari tu kami datang pun dia buat nasi goreng juga <laughs> Cik Man tu pun buat nasi goreng Tapi dia lebih kepada uh, Pak Man Restoran uh, Kari Ikan uh, So memang saya pun tolong promote juga ni Kita punya produk-produk ni ya uh, Produk-produk ILKBS Okey. Baik. So kalau, kalau uh, boleh Zura saya kongsikan juga sikit. Boleh-boleh. Uh, kita selain daripada program sepenuh masa, uh, mm -hmm. kita ada program yang separuh masa. Oh. Yang mana program separuh masa ni ada satu program yang kita panggil bootcamp. Mm -hmm. So bootcamp ni uh, saya rasa masih berjalan lagi. Uh, kita memberikan peluang penempatan pekerjaan mm -hmm. kepada peserta-peserta. Okey. Diorang ni lepas je satu bulan training ataupun tiga bulan training, terus ditempatkan pekerjaan dengan gaji bermaruah. Ah that's why that's why sekarang ni saya memang nak sangat mempromosikan peluang-peluang hmm. ni kepada beli-beli kat luar ni. Kadang-kadang hmm, hmm. ah, dia orang tak tahu platform kat mana. Ya ya. Ah, jadi dia nak tapi tak tahu macam betul, mana nak buat. Betul. Ya. Ah, kalau kalau bolehlah uh, saya memang nak sangat dia orang buat dia, dia orang dia orang dapatkan peluang ni, grab peluang ni ya. Okay. okay, so saya nak minta lah pada Encik Adam dan juga Puan Zura Bagi sedikit pesanan pada belia-belia di luar sana Tapi kita sambung selepas ini Baik. Okay, sebelum saya mengakhiri sesi bual kita hari ini Mungkin Encik Adam ada sedikit pesanan Untuk belia-belia supaya menyertai ILKBS ni Okay, baik terima kasih Amira Okay, untuk yang terakhir kali lah hmm. ujung -ujung Ini dan ujung-ujung ni Saya suka nak promote, nak promosikan untuk boleh-boleh di luar sana yang berumur 18 tahun hingga 30 tahun tolong tolong isi borang hmm. ataupun sedar dalam dalam talian hmm. uh, mohon.tvet.my hmm. okey yang ini dia dalam sistem uptvet lah boleh mohon bermula daripada 13 hari bulan 10 hari tu kita buka sehingga uh, 16 hari bulan 11 nanti dan pengambilan ni dia akan masuk pada Januari 26 Januari so kalau tak boleh masuk tu telefon je mana-mana akbn yang berhampiran telefon cakap nak masuk akbn kalau tak dapat juga telefon bagi tahu kami di Kementerian Belia dan Sukan insyaallah kami bantu sebab saya nak last saya nak promosi ni hmm. siapa yang masuk akbn pelajar semester 1, semester 2 dia akan dapat 100 setiap bulan wow. pelajar semester 2 dan ke atas dia akan dapat RM200 mm -hmm. kalau dia pergi latihan industri dia akan dapat RM300 wow. tak payah bayar balik, tak, Aa, bayar. tak payah bayar balik, percuma aje dewan makan, makan kita bagi 3 kali sehari mm -hmm. asrama pun kita bagi mm -hmm. kalau nak keluar pun kita bagi keluar kita dah ada outing harian mm -hmm. pukul 5.30 sampai pukul 8.30 so kita dah beri kebebasan kalau tak dulu tak ada asrama tak, tak ada, ada. Yeah. Mm -hmm. ini dah keluar pun boleh sekarang dah boleh keluar so oh. banyaklah penambahbaikan yang kita buat Okay. Uh, so kami sangat menanti dan menunggu beli-beli yang -beli luar sana untuk join kami as a pelajar ILKBS. InsyaAllah okay. nanti. Okey, pada Puan Zira Pak, mungkin ramai beli-beli sekarang ni macam tak tahu nak buat apa dalam hidup. So mungkin uh, Puan boleh kongsikan sedikit nasihat yang jujur khas untuk belia di luar sana. Jujur, satunya. ya? Yeah. <laughs> Okey, nasihat jujur akak kepada adik-adik. Okey, <laughs> okay. oh ah. boleh boleh, boleh, boleh. <laughs> Alamak. Mana yang baru lepas habis SPM, mm -hmm. yang Uh, keputusan tak boleh nak apply mana-mana ke Atau tak berapa nak baik ke Keputusan tu jangan putus asa sebenarnya Betul. Sebab SPM tu bukan pengakhiran hidup kita Betul. Sebab jauh lagi perjalanan hidup kita Betul. Cuba apply masuk dekat RQBN ni Sebab dekat RQBN ada macam-macam pelbagai uh, kos ya eh? Cik Ha. Lepas tu sum, uh, kebanyakannya penyediaan semua percuma uh, daripada segi yuran je uh, yuran murah mm -hmm. tapi uh, tak perlu pinjaman PTPTN dapat allowance. Lepas tu uh, ada asrama disediakan Macam si Adam dah terangkan tadi lah. Mm -hmm. So jangan putus asa congkel bakat dan kemahiran yang ada dalam diri kita. Kadang-kadang kita tak tahu kita sendiri ada kemahiran yeah. tu. Kita tak tahu. Di situ dekat akibatnya kita boleh congkel bakat tu dan ibu bapa paling penting lah yeah. bagi, bagi sokongan. Yeah, bagi sokongan. Yeah, bagi sokongan. Okey, dekat sini saya nak ucapkan terima kasih kepada KBS, uh, AKBN Pertak dan terutama yang paling saya hormati lecturer uh, tenaga pengajar saya Encik Saifuddin bin Zakaria yang guide saya sampai hari ini Pagi saya semangat. Terima kasih Cik Din. 17 tahun, selama 17 tahun saya habis saja belajar sampai ke hari ini beliau masih lagi datang ke kedai saya Ajar saya masih lagi oh. Tengok saya buat kek Tengok saya buat roti Apa salah saya Semua dia tegur Dan sampai hari ini Beliau masih bersama dengan saya Untuk tengok saya berjaya uh, Juga terima kasih Saya ucapkan kepada pihak kita uh, Dan jangan lupa uh, Boleh tengok intai-intai Di Instagram saya TikTok saya Facebook saya Di Zora Cake Station Support saya. <laughs> terima kasih. Kita, daripada awal, kita rasa macam susah nak susah ke depan. Ya. Kena berusaha, berusaha, cuba masuk, cuba dapatkan peluang. InsyaAllah, so. akhirnya kita akan berjaya juga. Betul. So apa-apa pun, terima kasih banyak-banyak Encik Adam, kasi, Puan Zura. Ya, sama. Banyak info ilmu yang saya dapat ya. hari ini. <laughs> Ayuh, saya rasa saya lepas kot kalau nak apply ke ya. ni. Tak lepas dah? <laughs> ah, tak lepas dah? So, pada anda semua, kita <laughs> okay. jumpa dalam episod akan datang. Baik, Assalamualaikum. Terima kasih. Alhamdulillah.